Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syihabudin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan, tekan butang itu sekarang. Jika ada video, -video dia yang bermanfaat, insyaAllah akan di feed YouTube anda. Sahabat-sahabat, baru-baru ni saya baca satu kenyataan daripada Ustaz Uwais Qarni yang mana kita kenalah Ustaz Uwais Qarni ni. Dia banyak mengajar Al-Quran dan ada beberapa kontroversi yang berlegar sebelum ni berkaitan tentang isu pengajian beliau lah. Ada di antaranya isu bayaran yang terlalu mahal dan sebagainya lah tapi itu dah lepas kita dah buat reaction berkaitan tentang isu tu. Cuma uh, baru uh, beliau keluarkan satu kenyataan dekat Facebook katanya jangan cari pasal dengan Hafiz Al-Quran. Uh, dia VVIP di sisi Allah. Quran adalah zikirnya. Kok terkena aing si penghafal ni lagi bahaya. Pesanan untuk diri yang baik. Jadi, kenyataan daripada Ustaz Uwais Qarni ini mendapat kritikan yang banyak juga oleh netizen. Bahkan, kalau yang saya tengok dekat dalam uh, Facebook beliau, kenyataan ini dibalas dengan beberapa komen yang menarik untuk saya baca. Antaranya adalah daripada Muhammad Azhar. Katanya, maaf saya cakap Ustaz. Bukan nak condemn budak-budak Hafiz. Yang bagus tu baguslah. Kebanyakan budak Hafiz yang saya kenal atau jumpa di sekeliling saya, mereka ini kebanyakan yang hebat dari segi hafalan sahaja. Kalau dari segi hukum, tajwid dan sebutan makhraj tu memang kebanyakan yang saya dengar, teruk. Kadang saya terfikir sebab saya pernah dengar seorang tok guru ni pernah kata, bila kita baca Quran salah, maka Quran tu laknat kita. Sebab tu saya tak berbangga dengan Hafiz kalau bacaannya teruk. Nur Laila Muhammad Din kata, Islam itu memujuk bukan menakutkan. Islam itu selamatkan orang keliling, bukan mendatangkan mudarat dengan sangkaan Ain pula. Ain datang hasad mana mungkin Hafiz ada hasad jadi ini kenyataan bukan sedikit banyak lagi kenyataan-kenyataan yang tidak bersetuju dengan kenyataan daripada Ustaz Uwais Al-Qarni kerana dia ada banyak ciri-ciri yang bermasalah antaranya adalah berkaitan tentang satu bentuk fear mongering yang tidak sihat di dalam wacana keagamaan fear mongering ni apa? fear mongering ni ialah menyebarkan rasa takut secara berlebihan ataupun rasa, rasa takut yang tidak berasas dengan tujuan untuk mempengaruhi pandangan, keputusan ataupun tindakan daripada orang lain. Dalam bahasa Arab kita sebut isaratul khauf fi nufusi li tahqiqun gharadun muayyan ghaliban min khilal al mubalaghah aw al Menakut nakutkan orang ramai untuk mencapai satu tujuan. Biasa dia dengan cara membesar-besarkan atau menukuk tambah perkara. Ciri-ciri fear mongering ini kita dapat lihat. Antaranya ialah dia membesar-besarkan risiko ataupun ancaman tanpa wujud bukti yang kukuh. Yang kedua dia main sentimen, emosi, bukan fakta. Yang ketiga ialah menggunakan bahasa yang menakut-nakutkan dengan tujuan untuk menghalang orang daripada berfikir secara rasional. Yang keempat dia ada motif yang terselindung. Apa motifnya? Motifnya adalah untuk menutup segala ruang untuk kritikan, mengekalkan kuasa atau menaikkan kedudukan tertentu. Contoh dalam konteks agama, fear mongering ini banyak digunakan. Dia kata jangan teguh ustaz ni nanti kena bala ataupun disebabkan engkau duk tegur duk kritik ustaz ni lah maka anak-anak hang jadi macam tu kereta hang rosak dan sebagainya bahkan kalau kita rujuk kepada kenyataan daripada ustaz Uwais Qarni tu Hafiz Quran ini jangan disanggah takut kena ain ha, itu juga fear mongering kalau kamu persoalkan dakwah yang kami lakukan nanti hidup kamu tidak berkat ini juga bentuk-bentuk fear mongering yang banyak disebutkan oleh para pendakwah mereka menggunakan ancaman fenomena gaib ataupun mistik untuk menakutkan orang ramai daripada berbeza pandangan, berbeza pendapat dengan mereka walaupun secara ilmiah. Mengangkat seseorang kepada pangkat VVIP hingga tidak boleh ditegur ataupun tidak boleh disentuh kononnya kerana takut terkena ain adalah satu bentuk budaya takut yang merosakkan. Fear mongering yang sangat-sangat berbahaya. Islam tidak membina autoriti atas dasar ketakutan terhadap mistik tetapi atas dasar ilmu, atas dasar adab, atas dasar hujah yang jelas. Jika benar penghafal al-Quran itu betul, dia benar, dia dia tak bersalah, dia akan menjawab dengan hujah. Dia bukan menggunakan satu kuasa yang disebut dengan nama ain. Satu lagi sahabat-sahabat yang kedua, kaitan ain dengan Hafiz al-Quran ni sebenarnya apa? Ia adalah satu perkara yang tidak logik. Ia adalah logik yang berbalik. Reverse logical Ain terjadi bukan kerana seseorang itu hafiz tetapi kerana pandangan hasad atau taksub yang berlebihan contoh saya terlalu kagum dengan awak lalu saya pun pergi puji lah awak ni dengan secara berlebihan oh awak nanti kemungkinan awak boleh terkena AIN ataupun saya benci sungguh dengan awak hasad sungguh dengan awak saya kata dia ni buruk lah apa pun sebagainya kemungkinan awak boleh kena AIN jadi siapakah mangsa? mangsa tu orang yang terkena itu mangsa tetapi di dalam keadaan cerita ini ia agak sedikit berbeza iaitu apabila orang buat jahat kepada orang hafiz Al-Quran kita pula yang akan kena Ain Yang sepatutnya mangsa itu ialah Hafiz Quran tu Saya tak puas hati dengan seorang Hafiz Al-Quran Saya pun Benci sungguh dengan dia Lepas tu Saya pun pi kata buruk dekat dia macam-macam Akhirnya dia jatuh pengsan Dia jatuh sakit Disebabkan hasad dengki daripada saya Itu masuk di akal Kerana itulah bentuk Ain Ataupun saya Saya teruja sungguh dengan seorang Hafiz Al-Quran ni Saya puji dia melambung-lambung Sampai melampau-lampau Sampai ke tahap Dia tiba-tiba jatuh pengsan Itu kesan daripada Ain Yang boleh berlaku Tetapi logik yang dibawa oleh Ustaz Uwais Al-Qarni ni sebenarnya dia telah berlainan. Seolah-olah Ain itu adalah satu bentuk superpower yang dimiliki oleh seorang yang telah menghafal Al-Quran. Siapa sahaja yang pergi mengutuk dia, mengkritik dia, mencaci dia sebagainya, maka dia akan gunakan superpower ni akan diserang kepada orang yang mengata tadi. Ataupun tak puas hati tadi. Ataupun yang mengganggu orang yang hafal Al-Quran. Ini adalah logik yang berbalik dan saya tahu kenapa pandangan itu dikeluarkan kerana Ustaz Uwais Al-Qarni dalam perkara ini dia tak faham. Bekah itu ain dia juga tak faham bentuk-bentuk ain. Sahabat-sahabat, satu lagi perkara yang ketiga, kalau kita sebut tentang al-Quran, Khawarij pun hafal al-Quran tetapi mereka ni melampau sampai tahap bunuh sahabat Nabi Ali radhiyallahu anhu. Kita tak boleh lupa dengan sejarah Abdul Rahman bin Muljam, seorang pembunuh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Dia ni bukan orang biasa. Dia ni adalah hafiz Quran. Dia menghafal Al-Quran. Bukan tak hafal Al-Quran. Dia guru mengajar Al-Quran. Orang yang baca Quran tak betul. Dia ajak bagi Quran tu baca bagi betul. Tetapi orang ini ada masalah daripada sudut memahami al-Quran secara makna dia faham Quran secara literal yang dia nak faham saja bukan sekadar literal saja tapi ikut suka hati kefahaman dia saja dia mengabaikan sains ilmu pengetahuan dia dia abaikan segala perkara ini sehingga menyebabkan kefahaman buruk dia yang terbina daripada ketidakfahaman dia terhadap ayat al-Quran menyebabkan dia melakukan pembunuhan kepada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu golongan Khawarij juga terkenal sebagai orang yang kuat ibadah ibadah dan juga hafalan. Dia ni bukan sekadar menghafal sahaja. Eh, ibadatnya sungguh-sungguh. Sampai diberitakan oleh Ibn Abbas radhiyallahu anhu bagaimana keadaan khawarij. Mereka ini mukanya bercengkung, bajunya lusuh, uh, dahinya dahinya uh, mempunyai tanda sering bersujud dan mereka ini sentiasa kuat untuk beribadah. Orang ni, dia bukan takat hafal. Tetapi lebih advance daripada hafal. Cuma, apa yang terjadi kepada Khawarij, mereka ni ekstrim, Belagak eksklusif dengan Al-Quran tanpa ada sebarang ilmu pengetahuan. Maka menghafal Al-Quran tidak secara automatik menjadikan seorang itu suci daripada kesalahan dan tidak boleh ditegur. Kalau ikut logik yang dibawa oleh Ustaz Uwais Qarni, patutnya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu jangan cari pasal dengan Ibn Muljam. Dia tak boleh cari pasal dengan Ibn Muljam. Tetapi sejarah telah mengajar kita. Quran yang tidak disertai dengan kefahaman yang benar boleh menjadi alat kekerasan dan juga kerosakan. Wujudnya ekstremis-ekstremis, wujudnya pemberontak-pemberontak. Kerana wujudnya orang yang hanya baca Al-Quran, dia buat faham sendiri, dia buat kepala tahu sendiri, lalu dia bertindak tanpa ilmu pengetahuan. Pada pandangan saya, di dalam Islam tiada sebarang kelebihan khusus bagi orang yang menghafal Al-Quran semata-mata. Melainkan dia mesti memahami dan berusaha untuk berpegang teguh dengan apa yang difahami daripada Al-Quran. Kalau sekadar hafal sahaja, maksud pun hantar erti, tajwid pun ke laut, maka mereka ini tak ada apa-apa kelebihan melainkan jika orang ini menjadikan hafalan itu sebagai tapak mula untuk terus menimba ilmu bagi memahami dan juga mengamalkan ajaran yang ada di dalam Al-Quran. Hafiz yang rendah hati dan terus menuntut ilmu, dia memahami tausih mendalami fiqh dan mengajak orang kepada Allah SWT sambung belajar peringkat diploma, ijazah, sarjana master, PhD orang inilah yang kita anggap sebagai VVIP yang sebenar tetapi Hafiz, orang yang hafal Al-Quran tak tahu makna tidak peduli tentang tajwid malas menuntun ilmu dan paling bahaya menggunakan hafalan sebagai perisai daripada teguran maka orang seperti ini bukan ada kemuliaan tetapi ini adalah red flag yang sangat besar Ini adalah bahaya yang sangat-sangat besar Apabila kita mula mengangkat seseorang Hanya kerana hafalan Tanpa soal ilmu dan juga akhlak mereka Kita sedang membuka ruang, membuka ruang kepada kesombongan agama Kita membuka ruang kepada pengkultusan individu Dan juga kita membuka ruang kepada penyalahgunaan Kedudukan di dalam agama Dalam sejarah Islam Ramai orang yang hafal Al-Quran Termasuk khawarij yang saya sebut tadi Yang membunuh sahabat Nabi Ali RA anhu tetapi mereka ini hanya berhujah dengan al-Quran dengan hafalan mereka dengan kepala otak mereka tanpa sumbangan ilmu pengetahuan tanpa pi belajar tanpa pi mengaji tanpa upgrade ilmu pengetahuan mereka Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut tentang sifat orang-orang seperti ini yaqra'un al-Quran la yujawizu taraqiyahum mereka ini membaca al-Quran tetapi tidak melepasi halkum mereka Hadis ini adalah hadis sahih riwayat Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim. Sahabat-sahabat, kenyataan daripada Ustaz Uwais Al-Qarni tadi adalah memumukkan masyarakat dengan menakut-nakutkan terhadap perkara mistik, terhadap perkara ghaib yang tidak ada. Bahkan dia menaikkan darjat manusia secara membuta tuli hingga tidak boleh ditegur dalam keadaan yang tidak akademik. Dalam Islam, kebenaran itu lebih tinggi daripada seseorang walaupun dia hafiz, walaupun dia ustaz ataupun dia mufti. Sahabat-sahabat, kita semua mahu untuk tambah dekat dengan Tuhan. Kita semua nak jadi VIP di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak tambah ibadat kita. Kita nak dekatkan diri kita sehingga akhirnya kita ajak anak kita, kita suruh anak kita masuk tahfiz dan sebagainya, menghafal Al-Quran. Sebab kita nak mereka memahami Al-Quran, bukan sekadar mereka menghafal Al-Quran. Kita nak bantu mereka dalam masa yang sama kita nak bantu diri kita sendiri. Sahabat-sahabat, dalam proses ini kita tak boleh duduk diam, kita tak boleh duduk saja, kita tak boleh buat seorang-seorang. Kita perlu berjemaah di dalam isu ni Kita perlu saling bantu-membantu di dalam hal ini. Saya sendiri juga nak bantu anda Untuk sama-sama kita meningkatkan ilmu pengetahuan kita Untuk meningkatkan ibadat kita yang lebih sempurna Untuk sampai kepada Allah SWT Sahabat-sahabat, sekarang ni ada pesta buku antarabangsa Kuala Lumpur tahun 2025 Yang berlangsung bermula pada hari ini 23 Mei Dan akan berakhir pada 1 Jun nanti Lebih kurang 10 hari dan buku saya Santai Ilmu Publication juga ada di sana di Dewan Tun Razak 3 anda boleh pergi dan boleh masuk dekat sana masuk dekat pintu saja terus nampak Santai Ilmu Publication ada gambar besar saya dekat sana anda boleh jumpa saya nanti insyaAllah apabila saya sampai di sana menariknya pesta buku kali ini kami buat satu combo yang kami namakan combo ibadah sempurna yang mana combo ni akan bantu kita daripada sudut salat kita daripada sudut zikir kita daripada sudut hubungan kita dengan Allah Subhanahu taala. Kita bagi 6 buah buku fizikal dan kita bagi 9 buah e-book. Total anda akan dapat 15 buah buku. Buku fizikal yang awak akan dapat ialah yang pertama 100 sunnah yang hampir dilupakan, Al-Wasiyah bi ba'dhi Sunanil Tashibhul uh, Mansiyah. Ini terjemahan daripada bahasa Arab ditulis oleh seorang ulama perempuan daripada Arab Saudi, Haifa Abdullah Ar-Rashid dan ia adalah terjemahan kepada bahasa Melayu Indonesia. Jadi jangan risau, memang mudah untuk baca, mudah untuk faham. Kemudian kita bagi buku solat musafir. Kemudian kita bagi buku panduan solat wanita. Ada gambar bagaimana tata cara solat yang dilakukan secara betul untuk orang perempuan. Kemudian kita bagi tata cara solat Rasulullah berpandukan kepada madhab Asyafi'i as rahimahullah. Daripada awal niat sampailah kita bagi salam semua lengkap. Daripada sudut ambil wudu, tayamum dan sebagainya kita telah cover dekat dalam ni. Termasuk dengan dalil-dalil sekali. Biasanya kalau buku uh, solat ni dia hanya bagi tahu tentang tata cara sahaja tetapi bagaimana dengan bentuk dalil itu dalil Quran dalil hadis semua kita masukkan di dalam buku tata cara Rasulullah berpandukan pada mazhab Syafi'i 267 doa dan zikir harian juga kita berikan dan juga zikir dan doa Rasulullah SAW sepanjang hari zikir poket yang awak boleh masukkan dalam poket boleh bawa ke mana-mana zikir-zikir yang telah disaring daripada hadis-hadis yang sahih hadis-hadis yang hasan yang diajarkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini adalah enam buah buku yang anda akan dapat di dalam combo ini. Tapi saya tak akan bagi combo ini dengan 6 buah buku saja kita akan bagi ibu e sekali. Kita bagi 9 ibu. E Apa ibu e yang ada di situ? 33 hadis sahih berkaitan umrah, menanti jemputan ke tanah suci, panduan puasa mazhab Syafi'i, 19 solat sunat yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tata cara wuduk dan tiga tayamum, panduan menguruskan kematian, sunnah-sunnah yang sering diabaikan, hak milik harta warisan, ilmu faraid, panduan taharah wanita hamil. Sembilan e-book ini dan juga lima buku fizikal, harga keseluruhannya adalah RM239.29. Tapi untuk pesta buku antarabangsa Kuala Lumpur, kali ini awak terus walk in, pergi dekat gerai saya, bus saya 630 uh, Dewan Tun Razak 3, awak masuk ke sana, kata saya nak combo ibadah sempurna. Kita akan bagi dengan harga RM139. Kita tak akan bagi dengan harga RM239. Kita bagi dengan harga RM139 sahaja sahaja penjimatan yang sangat banyak untuk 9 buah ibu e 6 buku fizikal 15 buah buku secara keseluruhan tapi saya tahu ada sebahagian daripada anda tak nampak pergi ke buku antarabangsa Kuala Lumpur mungkin anda tengok live saja saya juga bagi combo ini kepada anda dengan cara anda boleh whatsapp seterus saya terus whatsapp nombor saya nombor yang ada dekat sini saya akan bantu untuk uruskan order daripada anda tempahan daripada anda cepat dapatkan kita akan buka order untuk combo ini sampai habis insyaallah dah habis tak ada ada peluang untuk nak dapatkan combo buku yang sangat menarik ini WhatsApp saya sekarang kalau tak nampak sangat kat sini awak boleh screenshot QR dekat sini screenshot QR dekat sini ataupun kemudian atau uh, tengok dekat bahagian komen dekat bawah. Dekat komen dekat bawah ada komen yang paling atas saya letakkan nombor WhatsApp. Jadi tekan link itu akan terus berurusan dengan saya. Wallahu taala a'lamu bisawak. Terima kasih banyak kerana anda telah menonton. Jumpa lagi dalam video reaction seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.